Kalau tanya saya kan, saya lebih suka pergi physical store and beli dekat physical store. Because saya kalau beli PC, saya suka tengok barang tu dari segi box tu dulu tau. Saya tak suka pun kalau box tu kemek. Ha, walaupun sebenarnya dalam tu elok lah. Tapi saya tak suka juga box tu kemek kan. Because kita nak beli barang, kita nak kepuasan tau kan. Kalau kita beli online, lepas tu kita tengok pula kan. Online courier hantar. Kadang-kadang ada yang kemek lah. Benda tu bahaya. Sebab benda elektronik ni sangat sensitif. Korang tak boleh nak goncang-goncang, hentak-hentak. Ha, kadang-kadang takut dalam tu, contohnya CPU. Dalam CPU tu takut, kita takut pin dia bengkok tau. Once bengkok, warranty void, korang tak boleh claim, kena beli baru. So benda-benda macam ni sangat, saya sangat sensitif lah kalau tanya saya. Saya lebih prefer korang pergi kedai, beli and korang tengok sendiri kotak dia, barulah puas hati. Kelebihan dia, saya rasa kita dapat tu lah, dapat barang kita beli tu kita boleh pilih tau. Kat physical store ada banyak, kalau korang beli, korang boleh pilih lah mana yang elok kan. Kadang-kadang macam korang pernah tak beli barang kan, korang suka ambil belakang sekali, instead ambil depan sekali. Ha, macam tu lah physical store. Tapi online, kita tak boleh pilih and kita tak boleh pegang, tengok dulu apa semua kan. Ha, kadang-kadang kita ni manusia nak beli barang, kita kena tengok dulu, check dulu kotak dan apa semua kan. So itulah kelebihan dan kekurangan antara beli online dengan physical store. Betul, harga physical memang lagi mahal daripada online lah. Itu kita tak boleh nak deny lah. Because tak tahulah, mungkin yelah physical store kan, diorang pun nak kena bayar store lagi, sewa store. So diorang terpaksa lah charge lebih sikit. Kalau macam online ni, diorang buat kat rumah boleh, jual kat Shopee kan. So maybe sebab tu physical store lebih mahal daripada online store. Saya tak rasa physical store boleh nego. Kalau kat Shopee tu mungkin boleh bincang lagi kat chat lah. Tapi korang nak ke pergi dekat season ke All IT tiba-tiba caca nak nego kan? Bro, boleh bagi murah sikit tak bro? Ha, benda tu macam tak tune lah, tak nice lah kan. Mungkin korang rasa macam tak rasa penat ke nak kena pergi physical store atau tak ada nak kerja tempat lain apa semua kan. Benda tu sebenarnya kalau nak jawab, tanya saya dia ikut orang lah. Macam saya cakap tadi kan, saya suka beli benda depan mata, saya suka tengok dan pegang dulu kan. Ada orang dia jenis malas kan, ah lantak lah aku beli je lah sampai-sampai lah. Kadang-kadang kedai online ni dia orang, bila kita beli kat dia orang, macam tiba-tiba kita nak minta dia orang nak tengok untuk pasang kan. Ada yang bagi, ada yang tak lah. Kadang-kadang sebab benda tu macam yelah nak kena satu satu hal dia pula kan, nak kena record apa semua kan. Walaupun tu customer punya hak, kadang-kadang dia orang macam I don't know, mungkin diorang malas ke apa. Sebab kita kena ingat, diorang ni sehari bukan satu PC je diorang ambil, banyak PC. So kalau setakat nak tengok pasang tu, kalau dapat dapat lah, tak dapat tak dapat lah. Satu PC kalau tanya saya nak pasang tu, dia depends lah. Kalau yang dah expert, orang-orang expert, biasa kejap pun, setengah jam dah siap lah. Itu pasang je eh, belum kita install Windows ke apa benda semua kan. Because macam saya pernah cakap, pasang PC ni dia ada fixed step. Kalau korang just ikut step by step, korang akan dapat. Okay, conclusion dia kat sini, bagi saya, saya lebih prefer untuk beli dekat physical store. Tapi saya tak juga cakap yang saya against online store. Tetapi kalau korang tak ada masa, korang busy, korang nak cepat, korang boleh beli dekat online store. Tapi untuk saya lebih suka beli dekat physical store sebab saya nak tengok, pegang dulu baru saya beli.